daripada 2,705 records, 6 yang survive. Full text screening siap. Setiap decision documented. Prisma updated. Tapi 6 tu sedikit. Dan kalau kita jujur, ramai researcher yang akan rasa macam ni lepas full text screening. Habis tu je ke? 6 je. Terutama bila kita nampak banyak papers yang exclude sebab satu kriteria sahaja yang tak met. Borderline papers. Step part B ni address exactly situasi tu. Collect results and modify protocol. Optional tapi powerful. Idea dia simple je. Kita akan compilekan semua screening decision, include dan exclude. Feed kepada AI bersama full protokol kita. Suruh AI analyse patterns di mana exclusions paling banyak berlaku. Ada tak kriteria yang boleh di-amend secara academically defensible supaya more papers boleh masuk tanpa compromise methodological rigor? Tapi sebelum kita boleh modify apa-apa, kita kena collect dulu semua results. Ada 5 langkah. Paste include decision satu persatu, paste exclude decision satu persatu, download both as markdown, copy protocol modification prompt, klik run. Kita mulakan dengan include dulu. Ingat, setiap paper yang kita screen dalam video sebelum ni ada chat sendiri dekat AI chatbot. Sekarang kita kena balik ke chat-chat tu satu persatu. Buka chat Cialdella Cam 2014. Dia include. Copy keseluruhan output AI dari header sampai habis. Paste ke dalam text area dekat screener.online. Nampak tu? Full citation, decision, criteria verification, semua masuk. Study 1, edit. Cialdella 2014, nampak kat bawah tu dah listed. Sekarang, paper seterusnya. Fahrenholtz 2023. Include. Paste, add entry. 2. Buat sama untuk semua 6 include papers satu persatu. Copy dari AI chatbot, paste dan add entry. Enam include dah siap masuk. Sekarang, switch ke exclude tab. Prosesnya sama, buka setiap chat AI untuk papers yang exclude, copy full prompt, copy full output and paste. Ackerman 2018. Exclude, tak meet kriteria ikut protokol kita. Agni 2022. Exclude, tak meet kriteria populasi ikut protokol kita. Buat untuk semua excluded papers, 38 papers yang exclude masa full text screening.
Proses ni memang repetitif tapi penting sebab dua file markdown yang kita download nanti, include dan exclude, itu yang akan kita feed kepada AI untuk protokol modification. Okey, sekarang copy protocol modification prompt. Bila guna ni, bila screening capture a very few studies yang included. Typically, kurang atau sama dengan 10. Macam kita dapat 6, jadi ini relevan untuk run proses ni. Apa yang dia akan buat? Dia akan analyse 3 dokumen, full protokol kita, senarai include papers dan senarai exclude papers. Dia identify patterns dalam exclusion dan dia cadangkan amendment yang academically defensible untuk broadenkan eligibility kriteria tanpa sacrifice quality. Dia bukan sekadar longgarkan kriteria supaya lebih banyak study boleh masuk, AI juga akan justify setiap modification dengan rational evidence dan impact assessment. Okey, boleh copy prompt. Upload 3 dokumen tu, full protokol PDF yang kita guna dari awal, file include, file exclude. Full protokol dah upload. Sekarang drag kedua-dua file markdown. Tiga primary exclusion pattern dah dapat kita identify. Pattern pertama, populasi. 13 papers tak meet kriteria populasi yang kita tetapkan. Pattern kedua, outcomes. 9 papers. Outcome yang di-report tak match dengan outcomes yang kita define dalam protokol. Pattern ketiga, intervention intent. 6 papers bukan intervention yang treat atau mitigate ikut protokol kita. Bila AI tengok keseluruhan pattern ni, dia boleh identify systematic gaps antara protokol kita dan literature yang ada. Satu candidate modification pass feasibility testing. Satu sahaja. Dia evaluate setiap possible modification dan hanya recommend yang boleh defend secara akademik. Satu amendment dan ia defensible. Sebab ia resolve inconsistency yang sudah wujud dalam protokol kita sendiri. So, apa impact selepas protokol revision ni? Before this, hanya ada 6 je study yang included. After amendment, dah naik ke 10. Dapat recovered 4 papers significantly increase. Dan justified. Akhirnya, siaplah sudah keseluruhan proses screening kita ni ada 5 bahagian. Jom, kita recap sikit keseluruhan screening journey kita ni. Mula-mula kita set up data. Check abstracts, run AI title abstract screening, 1400 record, screen. Kemudian, bulk remove non-original studies, dual screening, Cohen Kappa 0.915. Conflict resolution, Prisma updated. And then, PDF collection, 48 papers, open access, institutional, Sci-Hub, auto request, organised dalam FT Bank. Lepas tu, full text screening dengan AI. 1 paper per chat, eligibility checklist for each 6 included, 38 exclude, 4 unavailable. And lastly, kita collect results, identify exclusion patterns, generate academically defensible protocol amendment, 6 kepada 10 included studies. Daripada 2,705 records sampai 6 included studies dan potentially 10 dengan protocol amendment. Setiap langkah documented, setiap decision justified dan Prisma compliant. Inter-rater reliability measured,
Protocol modification pun backed by evidence. Kalau buat manual, keseluruhan proses ni berbulan-bulan. Kelabu mata nak baca semua ni. Dengan sistem ni, kita boleh cut short dalam beberapa hari je. So, dah ready nak proceed to next step? See you in the next video.